round one. Fight. Round three. Fight. Perfect. You win. Round one. Fight. Round four. Fight. Round one. Fight. Yeah.
Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO.
Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Yeah.
Round 3. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight.
It's payback time.